dah sampai dekat checkpoint tengah-tengah hutan ni. Rehat jap. Take 5. Macam mana keadaan tim? Semua okey. Alhamdulillah tak ada yang injured. Cumanya kita tunggu orang belakang. Itu je macam apa? Ready? Okay. First time ikut program kita. Macam mana? Okay. Jawab, sikit jawab. Dekat dengan sampai tadi dia naik mendaki sikit. Ada tinggi. Ada stress lah. Tapi alhamdulillah sama sampai. Baik. Ini first time tapi okay. First time join event kita ya? Ni abang tuan masak kita. Jangan sibuk sangat abang mu. Senyum sikit. First time join Haluan Hikers. Alright. Sampai juga akhirnya. So far macam mana? Okay. Seronok tak? Seronok. Saya dapat apa ni? Pulang exercise kan? Dapat pelan juga lah macam input macam dapat kaki roh juga. Not just confine juga. Next trip kita, Berminat nak join? Oh, Rakai. Dah register dah. Alright. Okay, jumpa next trip insyaAllah. Haluan Hikers! Haluan!